Ya lah ini, ini kena longgar ini. Ini goyang-goyang sikit, tekan sana sini. Ah, ini ini lemben lah. Ah, ini bagi dia longgar sikit. Ah. Ah. Itu mekanism. Tapi yang sekarang tu kan, ada suku belum ni ya. Tunggu atas belum. Oh boleh, bila tunggulah. Nanti ya, kita tunggu ni call. Ah boleh, boleh. Last month okey lagi. Baru saja. Baik. Eh, pakai cok cik lah. Tengok. Satu. Berapa rosak? Tiga. Ah, tiga rosak. Satu rosak. Oh, saya ingat ada tiga lama punya. Bukan satu lama. Oh, yang tipa itu lama punya. Nah, ini dia. Ah, lama punya. Oh, ini apa? Ini ada diskusi dia. Ah, dia. Ya. Ya. Lagi sekali lagi tengok. Fourth start. Tak trik lah. 2.9 tak ada. Ah, sini detect. Tapi under milliamp. Betul lah? Berapa amp sana? 2.9. Lagi tinggi sikit. Sudah lebih lah. 3.7. Ah. 3.7 pun trik. 3.7. Okay. Oh, baik. Dah, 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 dah. Tak cukup tinggi sana. Ha. So, problem kena tukar apa? Okay, 3.9, 3.4. Turun naik murid ya? 4.3 ya. Ini kau hari ni, kau effort lah ni. Kau dah, sudah reset lah. Sun trip trigger ah. Same. Macam tadi cap bank ni ah. Okay. Yeah. Ongoing.
Import of the sedap on, sedap on. Okay. Body ya. Face dengan face, face dengan dulu. Cepat. Sudah on kan? Sudah. Okay. Yellow face. Tengok. Bukan dia ada. Okay. Break kan? Dia ada 6 kan? Okay. Blue face. Cari lo bawa Vaseline. Vaseline ada. Bawa solin, solin bawa solin. Bawa sawa, bawa sawa mungkin. So ya, aku dah tahu. Aku tak. Oh iya. Nah, ada binatang. Hah? Ada apa? Ada. Ada. Ada apa lain? Ada insect. Ada apa lagi? Ada. Hey, iyo, iyo, tahu mai. Ini saya tu sama tak sini ya. Okay, check cap bank, average chiller panel, 8.8 mm, 9 mm, 16 mm, 5.7 mm, 8.8 mm. 我按了。
Hey, trip. Tak jam lah ya. 即係你車，等下又用到，我有好多嚇。